Alright. Okay, so kita hari ini kita masuk topik 2.6 iaitu faktor kemunculan gerakan nasionalisme. Okay, faktor kemunculan gerakan nasionalisme ada enam faktor kat sini yang saya, kalau kita tengok satu peranan agama, maksudnya dia nak kata golongan-golongan agama ni, golongan-golongan yang berpendidikan agama ni mampu cetuskan semangat nasionalisme di tanah Melayu. Okey, kita topik kita dah masuk nasionalisme tanah Melayu, bukan lagi nasionalisme barat, bukan lagi nasionalisme di Asia, bukan lagi nasionalisme di Asia Tenggara, tapi kita fokus kepada nasionalisme di tanah Melayu. Okey, zaman sekarang kita dah tak sebut tanah Melayu lah, kita sebut Malaysia. Okey. Okey, apakah faktor-faktornya? Antaranya peranan agama, sistem pendidikan, di nota saya lah, saya ikut susunan saya. Okey. Kemudian kemunculan golongan intelektual. Golongan intelektual tu apa? Orang yang berpendidikan lah, golongan berpendidikan ataupun terpelajar yang masuk universiti. Okey. Kemudian faktor seterusnya ialah penulisan kreatif. Penulisan kreatif, saya dah terangkan apa itu penulisan kreatif, hasil karya sastra. Kemudian faktor yang lain ialah peranan media cetak. Media cetak macam akhbar, macam majalah, semua itu mencetuskan semangat nasionalisme. Kemudian pengaruh luar dan serantau. Okey, itu antara faktor-faktor bagaimana munculnya gerakan nasionalisme di tanah Melayu. Okey, kalau kat buku teks awak boleh tengok muka surat 34. Okey, muka surat 34 kalau kat buku teks lah. Okey, so saya terangkan satu-satu. Faktor pertama, mengapa? Bila faktor ni biasanya kalau soalan kat peperiksaan dia guna kata soal mengapa. Okey, mengapakah munculnya gerakan nasionalisme di tanah Melayu pada abad ke-20? Contoh macam tu, soalan mengapa kan? Ataupun soalan lain, bentuk lain, apakah faktor yang mendorong kemunculan gerakan nasionalisme di tanah Melayu pada abad ke-20? Yang pertama saya nak sebut dulu, peranan agama itu. Agama mampu menggerakkan nasionalisme dalam kalangan orang Melayu pada abad ke-20. Abad ke-20 ni sekitar awal 1900 awal 1900. Okey. Kemudian huraiannya untuk agama, peranan agama, para pelajar yang terdedah dengan pelajaran agama di Mesir. Okey, mereka ni kebanyakannya yang berpendidikan agama itu zaman itu, mereka ni belajar kat Mesir. Okey, kumpulan-kumpulan orang-orang yang belajar kat Mesir itu, yang belajar agama kat Mesir, nama kumpulan itu dinamakan Gerakan Islah. Ingat nama kumpulan-kumpulan orang-orang yang belajar kat Mesir itu, yang berpendidikan agama kat Mesir, contoh nama universiti tu Universiti Al-Azhar. Itu paling popular, universiti paling popular, universiti yang tertua kan, antara universiti tertua dunia tu, Universiti Al-Azhar tu. Yang belajar tu, nama kumpulan itu adalah Gerakan Islah. Okey, Gerakan Islah ini dipimpin oleh tiga orang ni. Okey, nama dia panjang sikit Said Jamal Aldin Al-Afghani. Okey, kalau awak tak boleh nampak, awak boleh zoom sendiri kan. Saya pun zoom juga. Okey, Said Jamal Aldin Al-Afghani. Boleh ingat ke nama dia tu? Okey. Okey, lepas tu nama dia Sheikh Muhammad Abdul dan Rashid Reda. Okey, tiga-tiga orang ini yang memimpin kumpulan Gerakan Islah yang dah tamat belajar kat Mesir, tamat belajar agama kat Mesir. Okey, mereka menyeru kepada apa? Okey, antara seruan-seruan mereka kepada penduduk tanah Melayu supaya bangkit nasionalisme diorang ialah mereka nak mengajarkan bahawa tentang ajaran Islam yang sebenar dengan berpandukan Al-Quran dan hadis. Okey, itu antara seruan Gerakan Islam yang dipimpin oleh Said Jamal Aldin Al-Afghani, Sheikh Muhammad Abdul dan Rashid Reda. So dia nak ajarkan ajaran Islam yang sebenar. Okey, ikut Quran dan hadis. Jangan ikut cakap-cakap orang tua, jangan ikut cakap orang-orang yang dia rasa dia pandai ilmu agama tapi sebenarnya dia tak tahu pun apa itu Islam. Just ikut kitab-kitab utamalah.
Al-Quran dengan hadis. Kalau kita nak belajar tentang negara, negara kita Malaysia, awak jangan ikut cakap-cakap ahli politik. Awak kena belajar dulu perlembagaan Malaysia, perlembagaan persekutuan, baru awak tahu Malaysia ni macam mana sebenarnya sistem dia. Awak jangan ikut cakap orang saja ataupun ikut pandangan ahli akademik kan. Jangan ikut ahli politik. Itu kalau nak belajar tentang kenegaraan lah. Okay, sama juga macam Islam ni, ajaran Islam. Awak nak belajar dengan ajaran Islam bukan dengan belajar dengan orang biasa kan. Kena orang yang pakar kan. Yang mesti ikut Quran dengan hadis. Kemudian gerakan Islam juga menyuruh kepada penduduk tanah Melayu disuruh supaya mereka bangkit menentang imperialisme barat. Okay. Dia kumpulan-kumpulan gerakan Islam ni lebih fokus kat negara-negara Islam. Dia datang kat negara-negara Islam, contohnya kat negara kita, diseru kepada penduduk-penduduk yang beragama Islam supaya kita mesti bangkit menentang imperialisme barat. Okey, apa itu imperialisme? Mungkin ada yang setengah murid dia first time dengar kan imperialisme. Imperialisme itu maksud mudah adalah penjajah. Okey. Menentang penjajah barat, menentang penjajahan. Tapi dia ada dia menentang penjajahan barat. Imperialisme tu maksudnya penjajahan lah. Kalau imperialis, penjajah. Tapi kalau imperialisme, ada me ni, penjajahan. Tambah je ibuhan. Okay. Kemudian gerakan Islam yang ketiga, dia menyeru kepada supaya masyarakat Islam memperbaiki kehidupan mereka. Okay. Memperbaiki kehidupan mereka. Orang-orang gerakan Islam ni, dia bila dah habis belajar kat luar negara, mereka datang ke tanah Melayu. Mereka tengok orang-orang Melayu ni bodoh tau. Bodoh-bodoh belaka. Saya cakap terus terang lah. Itu gambaran sebenar lah zaman itu. Okey, orang Melayu ni miskin. Tak ada ilmu pengetahuan. Masih lagi mengamalkan kepercayaan-kepercayaan khurafat. Percaya bomoh, percaya apa semua benda-benda tahyul kan. So dia kata ini bukan Islam ni. Patutlah tak maju kan. Itu yang dibawa oleh gerakan Islam. Okey, membawa kesedaran benda tu. Okey. Boleh faham setakat ni gerakan Islam? Boleh. Faktornya adalah faktor poin dia peranan agama itu sendiri yang mencetuskan gerakan nasionalisme, peranan agama itu yang dibawa oleh gerakan Islam. Orang-orang yang belajar agama kat Mesir, patut awak kena kenal nama dia, lepas awak kena tahu apa kumpulan-kumpulan itu seru. Ataupun nasihat. Menyeru tu nasihatlah, sarankan okay, kepada penduduk tanah Melayu. Okay. Hang pula laptop saya ni. Sekejap. Alright. Faktor kedua, muncul gerakan nasionalisme ialah sistem pendidikan. Memang betul lah sistem pendidikan. Kalau kita tak belajar, mana kita nak tahu kan? Okay. So daripada sistem pendidikan, munculnya gerakan nasionalisme di tanah Melayu. Okay, antara beberapa institusi pendidikan di tanah Melayu, antaranya madrasah. Institusi pendidikan ni madrasah. Madrasah ni lebih kepada pendidik yang mengajar agama jugalah eh. Tapi madrasah yang dimaksudkan ni bukan kat luar negara eh. Bukan kat Mesir. Tapi dia belajar di kawasan tanah Melayu lah. Terdiri daripada para ulama kaum muda. Okay, yang belajar-belajar kat madrasah ni, yang madrasah kat tanah Melayu ni, mereka digelar kaum muda. Awak kena ingat eh. Mereka mendapat gelaran kaum muda. Para ulama kaum muda. Okay, kebanyakannya daripada Sumatera Barat. Orang Sumatera Barat ni macam orang-orang Aceh, macam orang-orang Pasai. Macam itulah bangsa-bangsa Indonesia sekarang lah eh. Sumatera Barat. Dan pelajar daripada Mesir juga yang menyebarkan idea kemajuan dan pemodenan kepada masyarakat melalui institusi pendidikan di okay, mereka ni sorry, saya salah sebut tadi eh. Okay, ni yang dia bukan belajar kat madrasah tempatan. Mereka ni adalah pelajar-pelajar yang beragama, belajar daripada luar negara. Ada yang datang daripada Sumatera Barat, ada yang datang daripada Mesir, belajar kat Mesir. Tapi dia orang tempatan lah, belajar kat Mesir, ada yang belajar dari Sumatera Barat. Mereka datang, sebarkan idea kemajuan dan
dinan kepada masyarakat melalui institusi pendidikan di ni tiga-tiga madrasah ni. Maksudnya orang-orang yang berpendidikan agama ni dia membangunkan madrasah sendiri. Okey, ni madrasah Al-Atas kat JB, madrasah Al-Mashhur kat Pulau Pinang, madrasah Al-Idrisiyah di Kuala Kangsar. Okey, mereka membangunkan madrasah. Tujuannya untuk memberi kesedaran kepada penduduk tanah Melayu. Okey. Seterusnya. Okey, ada juga selain daripada pendidikan di madrasah, juga ada pendidikan lain. Contoh pendidikan lain ni MCKK. Okey. Ataupun bahasa Melayu dia Maktab Melayu Kuala Kangsar. Okey, Englishnya Malay College Kuala Kangsar. Ini sekolah-sekolah Inggeris sekolah-sekolah Inggeris ni sebenarnya. Sekolah berpendidikan Inggeris. Orang-orang bangsawan Melayu je yang belajar sini dulu. Okey, kemudian ada Sultan Idris Training College ataupun SITC. Okey, mungkin korang pernah dengar lah SITC. Sekarang ni dikenali sebagai UPSI, UPSI. Okey, sekarang lah SITC dah tak ada lagi. Ditukar nama dah. Okey, kepada UPSI kat Tanjung Malim Perak tu kan. Lepas tu SITC ni sama je dengan Maktab Perguruan Sultan Idris ataupun kita sebut MPSI. Okey, kemudian Raffles Institution di Singapura, Singapura. Okey. So, apakah matlamat pendidikan-pendidikan ini semua? Okey, pendidikan kat madrasah, pendidikan kat MCKK, pendidikan kat SITC, pendidikan kat Raffles Institute, apa semua ni kan? Apa matlamat dia orang? Okey, matlamat dia orang nak melahirkan pemimpin yang boleh memimpin rakyat. Okey. Untuk menegakkan hak dan untuk mendapatkan pendidikan. Melalui sistem pendidikan ini, pelajar didedahkan dengan idea tokoh falsafah Islam dan Barat yang memperlihatkan kelemahan bangsa yang dijajah dan dapat mendesak British melakukan pembaharuan. Okey, itu bawah faktor sistem pendidikan. Maksudnya dekat sini, siapa yang belajar melalui sistem pendidikan ni, yang belajar kat madrasah, yang belajar kat MCKK, SITC, mereka ni akan dapat melahirkan seorang pemimpin yang boleh pimpin rakyat untuk menegakkan hak mereka ataupun untuk mendapatkan hak pendidikan diorang. Kemudian daripada sistem pendidikan ini, mereka ni didedahkan dengan idea falsafah Islam dan falsafah Barat. Mereka bila mereka belajar benda-benda tu semua, falsafah Islam dan falsafah Barat, barulah mereka dapat melihat kelemahan bangsa mereka ni yang sebenarnya mereka dijajah. Untuk makluman awak, orang-orang Melayu dulu sepanjang dijajah oleh British, mereka sebenarnya tak sedar mereka ni dijajah. Mereka cuma fikir, oh itu mereka nak bantu kita. British nak bantu kita sebenarnya, nak majukan bangsa kita, nak makmurkan ekonomi negara kita. Tapi sebenarnya mereka tak sedar yang bahawa mereka telah digunakan oleh British. Kan? British dah merampas segala kekayaan ekonomi negara kita. Yang itu kebanyakan penduduk yang tak ada pendidikan, orang-orang Melayu yang tak berpendidikan, mereka tak sedar itu semua. Yang sedar ni siapa? Orang yang berpendidikan itu yang sedar sebenarnya. Okay, bila mereka dah belajar tinggi, belajar kat luar negara, ada yang dah belajar tinggi, belajar kat MCKK, belajar kat SITC, mereka habis belajar, mereka pergi kat masyarakat diorang, kat kalangan masyarakat diorang ajarlah bahawa sebenarnya kita telah ditindas oleh British. Apa yang British dah buat pada kita sebenarnya? Kenapa awak masih lagi miskin? Kan? British dah lama memerintah kita, tapi kenapa British terus kaya, awak masih miskin lagi? So diorang sedarkan benda-benda tu semua. Barulah bangunnya semangat nasionalisme melalui sistem pendidikan. Sistem pendidikan itu sebenarnya yang mencetuskan idea nasionalisme itu. Okay, contohnya SITC telah menjadi tempat perbincangan ilmu dan menghasilkan karya nasionalisme bagi menyedarkan masyarakat. Itu contoh ya. Okay, next, faktor seterusnya ialah kemunculan golongan intelektual. Okay, faktor munculnya nasionalisme di tanah Melayu abad 20 adalah muncul golongan intelektual. Apa itu golongan intelektual? Golongan yang berpendidikan lah, ataupun golongan yang terpelajar. Okey.
Golongan intelektual ini muncul hasil daripada sistem pendidikan. Okey, orang-orang intelektual ini dia gunakan akhbar dan persatuan. Okey, untuk menyedarkan masyarakat, tujuannya untuk sedarkan masyarakat tentang nasionalisme. Okey, mereka gunakan akhbar dan masyarakat. Okey, golongan intelektual ini terdapat tiga jenis lepasan, iaitu ada yang lepasan pendidikan Timur Tengah. Maksudnya berpendidikan agama lah. Contohnya Syekh Al-Hadi. Lepas tu ada juga yang golongan intelektual yang ada berpendidikan barat. Dia belajar pemikiran-pemikiran barat. Okey, contohnya Muhammad Yunus Abdullah. Ini kat Singapura lah. Orang ni kat Singapura. Kat Singapura duduk. Kemudian ada juga yang lepasan pendidikan Melayu pun mencetuskan semangat nasionalisme juga. Nama dia Ibrahim Haji Yaakob. Okey, next. Cepat je. Faktor seterusnya ialah penulisan kreatif. Okey. Kenapa penulisan kreatif menjadi faktor tercetusnya nasionalisme? Okey, sebab apabila rakyat, penduduk tanah Melayu baca karya-karya diorang, mereka sendiri baru sedar mereka sebenarnya dah ditindas. Okey, mereka dapat melihat bahawa sebenarnya kita ni hidup susah, macam itulah. Jadi benda-benda tu semua daripada pembacaan diorang baca buku novel ke, cerpen ke, puisi ke, diorang rasa semangat nak menentang British. Okey, tapi diorang bukan menentang guna senjata lagi. Menentang guna senjata tu yang bersifat setempat. Diorang dah tak guna cara tu lagi. Diorang cuma bangkitkan suara diorang melalui akhbar, melalui majalah, melalui persatuan, macam tu je lah. Okey, kemudian tokoh nasionalis kebanyakan menggunakan karya sastra untuk menunjukkan keperitan hidup bangsa dan penderitaan hidup rakyat. Okay, karya sastra itu dapat menaikkan semangat rakyat untuk memahami kehidupan sebenar mereka yang sebenarnya mereka telah menderita di bawah pemerintah penjajah. Okay, karya-karya sastra yang dimaksudkan itu ialah puisi, cerpen dan novel. Contoh-contoh karya ialah, ini contohnya lah, awak boleh sebutlah satu dua contoh. Okey, contohnya Putera Gunung Tahan. Sorry, ada orang call saya. Sekejap . Hello. UMP, UMP. Faham. Petang. Oh, saya tak isi lagi kat situ. Petang Beri Islam. Nanti saya isi lah. Okey. Nak isi dalam form ke bagi tahu akak macam tu je berapa orang nak? Okey. Boleh. Salah. Okey, kelas boleh sambung? Boleh. Okey. Alright. So, mana tadi ? Penulisan kreatif ? Okey, penulisan kreatif ? Putera Gunung Tahan. Ini Putera Gunung Tahan ni novel ? Dulu saya belajar Komsas. Saya Komsas tingkatan berapa saya dah tak ingat lah ? Tapi korang dah tak jumpa kot Komsas Putera Gunung Tahan ni. Saya ada belajar dulu ? So, novel Putera Gunung Tahan dan novel Anak Mak Laila Gila tulisan Ishak Haji Muhammad ataupun gelaran pena dia Pak Saku. Okey, dia menceritakan tentang apa novel ni? Cerita ni, novel ni dia nak menyindir penjajah dan mengingatkan bangsa tentang kepentingan kenikmatan kebebasan. Okey. Sorry. Mana ni? Sorry, laptop saya mudah hang sikit. Okay, kemudian. Okay, faktor seterusnya ialah media cetak. Faktor munculnya gerakan nasionalisme di tanah Melayu ialah peranan media cetak. Apa itu media cetak? Media cetak ni adalah sebagai penyalur maklumat dan penyebar berita, iaitu melalui akhbar dan majalah. Okay.
akhbar dan majalah. Contohnya ni lah, contoh akhbar Jawi Peranakan, dicerita tentang apa, okay? Mengkritik campur tangan British terhadap agama Islam di Singapura, menyentuh isu soal bahasa Melayu, Al-Imam, pengasuh neraca, mengandungi idea pembaharuan, Fajar Sarawak, dia mengkritik pemerintahan Brooke yang mengabaikan hak dan kepentingan bumiputera Sarawak. Okay, itu peranan media cetak. Maksudnya bila penduduk tanah Melayu baca akhbar, baca majalah, rasa semangat. Semangat nasionalisme mereka tu meluap-luap sebab banyak menceritakan tentang campur tangan British terhadap agama Islam. So bila orang Melayu baca, orang Melayu akan rasa marah lah pada British. Dan kenapa British perlu campur tangan urusan agama Islam, kan? Okay, itu adalah melalui akhbar Jawi Peranakan. Okay, seterusnya, faktor seterusnya, faktor terakhir. Pengaruh luar dan serantau. Kenapa dikaitkan dengan pengaruh luar ni? Pengaruh luar ni pengaruh tempat jauh lah, daripada tempat yang jauh, dunia. Serantau ni kawasan-kawasan yang dekat dengan kita, jiran. Okey, pengaruh luar dan serantau, contohnya ada satu peristiwa kebangkitan pan-Islamisme di zaman Empire Osmania. Mungkin ada setengah korang tak tahu apa tu Empire Osmania. Empire Osmania ni kat negara Turki, Turki Osmania, okey. Wujudnya semangat Turki Osmania, Empire Osmania tu, semangat pan-Islamisme tu dah muncul kat sana. Okey, tujuannya untuk sedarkan umat Islam supaya bersatu menentang ancaman kuasa-kuasa barat di negara-negara Islam. Sebenarnya Empire Osmania zaman itu dia dah menyeru dah mana-mana negara Islam yang dijajah oleh kuasa-kuasa barat perlu usaha lawan barat supaya awak dapat kemerdekaan. Okey, dia menyeru lah. So itu yang kita sebut sebagai pengaruh luar. Pengaruh luar tu dapat memberi semangat kepada penduduk tempatan untuk lawan barat. Okey. Kemudian pengaruh luar yang lain ialah gerakan islah kat Mesir. Okay, kalau pan-Islamisme, ingat Empire Osmania untuk gerakan islah di Mesir. Okay. Tujuannya meminta umat Islam supaya melakukan pembaharuan yang progresif, mengubah pandangan orang Islam terhadap ajaran Islam yang sebenar. Okay. Itu gerakan islah. Dia nak ajarkan pada penduduk tanah Melayu Islam yang sebenar tu sebenarnya bagaimana sebenarnya. Sebab mereka melihat orang-orang Melayu ketika itu lemah sebab tak mengamalkan ajaran Islam yang sebenar. Sebab tu mereka lemah. Okay. Percaya tangkal lagi lah, percaya puasa kebal lagi lah. Macam tu lah. Tak maju-maju, tak belajar sains, tak belajar matematik. Jadi mereka lemah. Okay. Mereka tak mampu balancekan duniawi dan akhirat tu, kan. Okay, kemudian ketiga, pengaruh luar yang mencetuskan semangat nasionalisme dalam kalangan penduduk tanah Melayu ialah mereka melihat Jepun jadi kuasa besar dunia. Okay, mereka melihat Jepun telah menjadi kuasa besar dunia. Jepun ni bangsa Asia. Okay, kalau awak compare fizikal awak dengan orang Jepun, sama je saiz orang Asia, kan? Tapi bagaimana orang Jepun ni mampu jadi kuasa besar dunia ketika itu? Jadi benda itu, perkara itu jadi inspirasi diorang. Jadi inspirasi diorang. Supaya mereka pun boleh jadi macam bangsa Jepun. Boleh kuat macam Jepun. Sama kuat dengan kuasa barat. Okey? Itu yang di pengaruh luar tu. Okay? Jepun telah menewaskan kuasa besar iaitu Rusia. Rusia dikalahkan oleh Jepun. Rusia ni satu negara yang luas. Negara terbesar dunia tau. Ha. Wilayah dia tu sangat luas. Okay. Antara kuasa besar dunia juga ketika itu selain Amerika. Okay, tapi Jepun dapat kalahkan Rusia. So terinspirasi lah benda tu. Okay. Menaikkan semangat nasionalisme diorang. Menjadi inspirasi dan membuka mata penduduk tempatan untuk bangkit memperjuangkan nasib mereka. Mereka mungkin cakap lah dalam hati. Kalau Jepun boleh kalahkan Rusia, kenapa tak kita boleh kalahkan British? Faham tak? Apa yang mereka melihat benda tu. Okey, itu faktor-faktor pengaruh luar yang diorang tengok. Selain daripada pan-Islamisme Osmania dan gerakan Islam Mesir. Okay. Kemudian faktor seterusnya pengaruh luar, muncul revolusi di China. Okey, revolusi China ni dipimpin Dr. Sun Yat-sen. Okey, revolusi China mengalahkan kerajaan Manchu. Okey,
Membangkitkan kesedaran nasionalisme dalam kalangan rakyat Cina untuk menewaskan kerajaan Manchuria. Okey, dinasti Manchu ni, pemerintah beraja ni eh. Dia orang pelik. Macam mana pemerintah raja China yang sekian lama tu boleh ditumbangkan oleh rakyat dia orang sendiri. Okey, Dr. Sun Yat-sen ni. Okey, dia orang menolak sistem beraja kat China sana. So pergi kat China pun dah tak ada dah maharaja Cina. Dulu zaman dulu kalau kita tengok cerita-cerita Cina kan ada kan maharaja Cina, maharaja Cina kan. Yang janggut dia panjang-panjang tu kan. Sekarang dah mana ada lagi raja Cina? Cina dah tak ada raja dah sebab sekarang negara Republik Komunis kan. Okey. Kemudian tujuannya ingin membentuk kerajaan republik di China. Okey, bila saya sebut republik ni awak kena tahu. Mana-mana negara republik dia tak ada raja. Okey, kalau awak tengok mana-mana negara yang menggunakan istilah republik dia tidak ada raja. Okey, menolak sistem beraja di China. Okey. Seterusnya, faktor lain pengaruh luar juga perjuangan Mahatma Gandhi di India. Okey, macam mana orang-orang di tanah Melayu melihat perjuangan Mahatma Gandhi di India ni menjadi inspirasi diorang ataupun dapat meningkatkan semangat nasionalisme diorang. Okey. Kerana Mahatma Gandhi berjuang menuntut kemerdekaan daripada British tanpa gunakan kekerasan, tanpa gunakan keganasan, tanpa gunakan kaedah peperangan, tak payah. Mahatma Gandhi. So orang-orang penduduk tanah Melayu ketika itu terinspirasi. Tak payah guna senjata kita boleh dapat kemerdekaan. Guna cara rundingan saja kita dapat kemerdekaan daripada British. Sebab awak kena tahu India merupakan negara jajahan British. Kalau India boleh dapatkan kemerdekaan tanpa gunakan keganasan, kenapa tidak tanah Melayu kan? Jadi diorang terinspirasi dengan benda tu. So maksudnya nak dapatkan kemerdekaan daripada British ni bukan guna kaedah keganasan macam orang Indonesia lain. Orang Indonesia dia dapatkan kemerdekaan daripada Belanda, dia gunakan kekerasan, gunakan senjata. Beza dengan negara kita ataupun dengan India. India dapatkan kemerdekaan daripada British tanpa guna kekerasan melalui kaedah rundingan lah. Okay. Mahatma Gandhi. So orang penduduk tanah Melayu pun sama. Tunku Abdul Rahman kan. Pergi kat London berunding dengan British. Macam mana kami nak dapatkan kemerdekaan? Adalah beberapa syarat yang British letakkan. Awak nak dapat kemerdekaan macam ni syaratnya. Itu nanti saya ceritalah panjang tu cerita ni. Okay, kemudian perjuangan Mahatma Gandhi menjadi inspirasi penduduk tempatan untuk mendapatkan kemerdekaan. Okey, dan terakhir, yang ini pengaruh serantau. Kenapa saya sebut ini pengaruh serantau? Sebab Filipina dengan Indonesia adalah jiran Malaysia. Okey, Filipina dengan Indonesia adalah negara-negara jiran Malaysia lah. So kita sebut ini pengaruh serantau. Okey, sebab kat sini tajuk dia pengaruh luar dan serantau kan? Pengaruh luar dan serantau. Pengaruh luar banyak. Pengaruh serantau satu je. Okey. Perjuangan nasionalisme di Filipina oleh Jose Rizal dan Indonesia oleh Sukarno. Okey, perjuangan nasionalisme di serantau seperti di Filipina dan Indonesia menyemarakkan lagi semangat nasionalisme dalam kalangan penduduk tempatan supaya menentang penjajahan di negara kita. Ada juga yang mengambil semangat Jose Rizal kat Filipina dengan Sukarno Indonesia melawan penjajah diorang. Jadi diorang pun ambil semangat tersebut untuk mereka bangkit untuk menentang British. Alright. Saya rasa kita habis awal pula 2.6 ni. Okey, sekarang korang boleh ingat tak 6 faktor kemunculan gerakan nasionalisme? Okey. Korang cuba hafalkan 6 faktor-faktor kemunculan gerakan nasionalisme itu. Boleh tak ingat? Sebut poin utama je dulu. Peranan agama, kemunculan golongan intelektual, kan? Penulisan kreatif. Korang kalau belajar sejarah, korang tak semestinya kena hafal semua. Itu kalau korang betul-betul genius
ataupun korang hari-hari study sejarah mungkin boleh buat lah. Tapi kalau saya, cara saya study, saya hafalkan poin utama dulu. Okay, lepas tu awak ambil sedikit huraian. Ambil satu dua huraian je. Hafalkan semua poin utama. Tapi huraian tu awak ambil tahu, tak semestinya awak hafal semua. Tapi awak ambil sedikit huraian dia untuk setiap poin tu. Itu cara awak study sejarah lah. Kalau nak study hafal semua, itu sangat mustahil eh. Mungkin tak ramai ada manusia ada kelebihan boleh hafal semua huraian setiap poin sejarah tu. Kan? Tak ramai ada manusia ada kelebihannya tu. Tapi kalau cara awak belajar smart, awak at least hafalkan poin utama dulu. Okay, cuba. Boleh tak? Allah. Saya kalau online ni payah sikit, kalau kelas nanti bersemuka lah, nanti saya soal lah. Kelas bersemuka lain sikit cara saya ajar. Sekejap eh. Perkembangan nasionalisme. Okay, ada soalan tak nak tanya? Yang tak faham ke, tak jelas ke? Cikgu. Ya. Yang media cetak tu kan memang orang Melayu dari sini buat ya sendiri. Media? Media cetak? Yang majalah semua tu. Diorang reti lah. Diorang tak adalah bodoh sangat. Tak tahu. Ya. Orang, memang orang tempatan tu sendiri? Oh, dia dah reti. Dah tahu lah. Dia sendiri yang menghasilkan tulisan-tulisan tu. Jadi dia orang melihat bahawa dia orang sebenarnya dah ditindas. Jadi dia orang menulislah wartawan-wartawan tu. Okey, sama. Ada nak tanya apa-apa lagi tak? Sebab kalau saya pergi topik lain, macam banyak lagi ni nak cakap. Topik ni dia sikit boring sikit lah bagi saya. Kalau bab 3 nanti short sikit lah. Bab 3 short. Bab 2.7. Eh, nanti saya rasa saya share je lah nota saya. Nanti awak boleh print tak? Boleh. Salin boleh ke dia? Ha? Boleh. Salin boleh ke dia? Boleh. Saya nak bagi je lah nota ni nanti. Okay, saya rasa sampai sini je lah. Tapi nanti saya nak bagi link dulu lah kat Dira. Okay, awak boleh isi kehadiran dulu. Lepas tu kita tamatkan lah kelas ni. Tak apa, kita tamat awal lah. Sebab next topic tu nanti awak letih, awak belajar. Belajar sejarah ni tak boleh banyak. Okay, murid-murid boleh isi kehadiran, kemudian boleh left lah group.